Okay, Assalamualaikum and hi everyone. Kita continue subtopic 3.3 applications to first order differential equation, which all classes basically have gone through example 8 waktu dalam kelas tutorial. Okay, today madam nak kamu bersama dengan group mentor kamu dan you will solve all remaining examples pada subtopic 3.3 ini. Okay. So sebelum ni dalam kelas tutorial, maybe ada some of you yang kurang jelas or rasa susah tentang application sebab madam tidak list steps. Okay, so dalam video ni kita akan list step. Previously madam memang purposely show kamu working solution untuk example 8 supaya kamu nampak how long the solution would be untuk tajuk application. Okay, contoh pada example 8 ni kita dah buat semua ni sampai kita jumpa nilai radium 59%. Okay, and then after example 8 ini baru kita boleh list down the step. Okay, tapi peringatan bukan semua soalan 100% akan follow the same step. Okay, mungkin soalan ini diberi initial value, the other question tidak diberi, so dia mungkin ada sedikit perubahan, tetapi all question boleh menggunakan steps yang kita akan list down after this. Okay, so untuk tajuk application, ada mulang sikit, kita ada 4 jenis pattern soalan yang boleh ditanya pada kamu. The first one adalah population growth, and then number 2 kita ada radioactive decay, yang ketiga Newton's law of cooling, and number 4 adalah electric circuit. Untuk population growth, this is the rate dengan positive K disebabkan growth. Untuk radioactive decay, this is the rate dengan negative K referring to decay process. Newton's law of cooling, ini adalah rate dia atau formula dia. Dia adalah fixed. Okay. Negative K refer to cooling process. And then kita ada theta naught here referring to surrounding temperature. And for electric circuit, rate will be given. Okay, so kalau kamu tengok example 8, kita flashback kembali apa yang kita dah buat pada example 8 untuk kita dapatkan the major step. Okay, untuk selesaikan soalan application. Okay, soalan ini berkaitan dengan radium yang remain. Okay, radium remain. So, kita label radium kita sebagai small r. So, kamu harus tahu ini adalah radium remains. Okay, untuk example 8, the first step apa yang kita buat adalah kita create the rate. Okay, so the first one kita create rate. Number 2 apa yang kita buat adalah kita separate the variables, which dalam soalan ni kita ada 2 variable, R dengan T. And then step number 3, apa yang kita buat adalah kita mesti jadikan R sebagai subject. Okay. And then when we have R subject, kita ada 2 problem dekat sini. The first one kita kena cari C. Second one kita kena cari K. Okay. So kita ada 2 variable nak kena cari. So how to find these 2 variables? Kita mesti guna info dalam soalan. Okay, so untuk 2 variable C and K mesti ada at least 2 information from the question. Tapi untuk soalan ni kita diberi satu sahaja info, which is when T equals to 200 years, this is your R value. Okay, 0.9 R. So, lagi satu information, madam kata kalau kamu tak jumpa di soalan, always kita akan pakai situasi di mana T equals 0. Okay, so this is the first information. This is the second information. Untuk kita cari nilai C, untuk kita cari nilai K. Okay, so step yang agak panjang di sini adalah untuk kita cari nilai C dan K. Okay, so ini adalah step number 4 madam label di sini. You find C and K based on information daripada soalan. And madam ulang kembali untuk nilai K di sini. Okay, sebaiknya kamu biarkan K in terms of ln. Sebab ini lebih tepat.
Kalau kamu nak jadikan K dalam decimal, at least ambil 4 atau 5 decimal places supaya jawapan kamu tidak lari nanti. Okay, tapi best to give answer K in terms of ln. Okay, biarkan saja, tak perlu tekan calculator and you akan dapat jawapan yang lebih tepat. Okay, what happen bila kamu dah jumpa nilai C and K? Kita akan transfer back jawapan C and K ini ke dalam formula R subject ini. Okay, supaya formula kita hanya tinggal R dan T sahaja. Okay, so variable atau kita punya equation mesti ada subject kita R and in terms of T sahaja. Okay, so step number 5, kamu mesti ada satu formula yang hanya tinggal remaining variable seperti rate yang asal. Mesti hanya tinggal R, mesti hanya tinggal T sahaja. Okay, so this is the formula yang kita berjaya create. And last one, barulah step yang ke-6, kamu akan menjawab apa yang soalan nak berdasarkan formula yang kamu dah create ini. Okay, so basically roughly kamu nampak ada 6 step dekat sini which kita akan apply kepada semua soalan. Okay, next page, madam nak kamu salin sedikit. Okay, kita punya step supaya kamu boleh proceed buat remaining questions dalam subtopic 3.3 ini. Okay, the steps for application. The first one, kita akan define case. So, define case ni maksudnya apa yang kamu kena buat adalah detect soalan kita daripada case yang mana. Adakah dia growth? Adakah dia decay? Adakah dia daripada Newton's law of cooling related to temperature? Ataupun adakah dia daripada electric circuit? Okay, define the case. Apa tujuan kita define the case? Adalah untuk kita create the rate. Okay, so kamu patut tahu kalau growth, macam mana constant K dia. Kalau dia decay, macam mana constant K dia. Okay, so contoh madam boleh bagi dekat sini bila kamu create rate, kamu ada contoh dB over dt equals to kt. Okay, so ini adalah contoh rate untuk growth sebab kita ada positive k here. Okay, contoh saja madam bagi. So you kena create the rate. Yang ini B adalah berdasarkan situasi kamu. Let's say B for bacteria. Atau kamu nak letak R for radium. Depends on you. Tapi you create the rate. Okay, yang ketiga, selepas kamu create rate, terus kamu buat separate variable. Okay, so once kamu separate variable, kamu mesti integrate. Okay, so tujuan kita separate the variables adalah untuk kita integrate both side. Okay, sebagai contoh, kalau kita ada rate seperti ini, kita akan integrate in terms of B left hand side and integrate in terms of T on right hand side. Okay, cuba integrate and then after kamu integrate, kita akan find subject. Okay, this one also refer kepada kamu punya rate. Okay, contoh kalau kita ada dB over dt means kamu mesti cuba untuk jadikan B sebagai subject and on right hand side mesti in terms of T. Okay, so depends on situation of the question, apa subject yang kamu perlu. Okay, so remember subject kita tengok dekat rate sahaja. Kalau kamu ada d theta over dt, so your subject will be theta in terms of T. And then kita proceed kepada step yang kelima. Once kamu ada subject, kamu akan ada dua variable untuk kamu cari. Okay, contoh after kamu jadikan subject, let's say kamu ada B equals to CEKT sebagai contoh. Okay, so you ada dua variable nak kena cari dekat sini which is C and K.
Okay, so apa yang kamu boleh buat dekat sini adalah tengok information pada soalan. Okay, so basically normally kita akan pakai T equals 0. So what is your B? Satu lagi information normally akan diberi dalam soalan. Let's say when T equals to 2 minutes, what happened ataupun apakah nilai B. Okay, so from these two information, kamu akan boleh cari nanti find C and K. Mesti cari. Okay, after jumpa these two variable C and K, kamu akan sepatutnya ganti semula C and K kamu ini dalam equation yang kamu dah jadikan subjek. Okay, so get the complete formula ataupun equation. Okay, contoh kamu jumpa nilai C10. Nilai K contoh ln 5/2. Okay, so kamu harus ganti semula nilai CK ini ke dalam equation kamu. So kita akan ada B is equals to C is 10. Contoh saja E. K adalah ln 5/2 and then times by T. Okay, so make sure kamu punya equation ini B in terms of T. Okay, kita hanya ada B in terms of T. Okay, so C dengan K ini kita dah ganti. And then kita pergi kepada step yang terakhir, step yang ketujuh, di mana kita akan answer remaining question dalam soalan itu. Using complete formula ataupun equation yang kamu dah create tadi, which is this one. Okay, sama ada soalan suruh cari B given T atau soalan suruh cari T given B. Depends on soalan. Okay, so ini adalah 7 steps yang basic untuk kita cuba solve soalan application to first order differential equation. Okay, so kita tengok soalan-soalan yang kita ada pada bahagian ini. Kita continue dengan example 9. Okay, example 9 ni kalau kamu baca soalan dia, madam akan guide kamu bincang dengan mentor macam mana nak buat. Okay, kita ada bacterial culture dekat sini. Rate of increase. Okay, so ini cerita tentang bakteria yang semakin bertambah. So hint dekat sini, this is population growth. Okay, so population growth, formula yang patut kamu guna, I am using dB for bacteria. dB dt equals to KT. Okay, and then step yang kedua, kamu akan separate variable until kamu jumpa B sebagai subjek. Okay, after that kamu akan ada dua variable yang kamu kena cari, which is C and K. Okay, so C and K dekat mana kamu nak cari, kamu akan dapatkan daripada soalan information yang perlu, which is dekat sini ada the number doubles in 3 hours. Okay, dalam masa 3 jam, when T equals 3, kamu punya bakteria double than the original. Okay, so untuk dapatkan dua information tu, ingat kita guna maklumat T equals 0. One more given in the question, T equals 3. Okay, so waktu T equals 0, soalan tak bagi lagi kamu apakah nilai original bakteria. Okay, so kamu boleh sahaja letak sebagai B besar. Okay, so this one refer to original bacteria. So when T equals 3, your B would double in amount. So maksudnya after T3, kamu punya bakteria akan double
2B. So use these two information untuk kamu create formula B in terms of T. Okay. Kamu tolong cari the C and the K value based on these two information, dapatkan formula ini. Okay, and then baru kamu boleh jawab soalan B and soalan C. Okay, so cuma alert dekat sini. Jawapan yang di sini dia dapat dalam bentuk ini dan ini because of K dia ambil decimal places. Okay, so kalau siapa nak ambil K dalam decimal places, make it 4 or 5 decimal places. Or siapa yang biarkan K dia dalam lon, dia akan dapat jawapan dekat sini 80,000 dan jawapan dekat sini 6 hour. Okay, so itu sahaja beza, ada lari sikit tapi better guna K yang dalam lon, you akan dapat jawapan yang lebih tepat. Okay, so that one is for example 9. And then kita pergi kepada example 10. Okay, example 10 bercakap tentang temperature. Okay, so yang ini madam nak tunjuk sebab madam tak pernah discuss lagi, and kita tahu untuk temperature kita ada specific formula. Okay, so untuk temperature kita tahu formula yang kita akan pakai or rate yang kita akan create adalah d theta over dt equals to negative K theta minus theta naught. Okay, which madam ulang, theta naught dekat sini adalah surrounding temperature. Okay, so untuk soalan temperature, kita mesti dapatkan dahulu what is theta naught. Okay, macam mana nak dapat, kena baca dari soalan. Kamu kena cari di manakah sentence di soalan itu yang menunjukkan bahawa dia adalah surrounding temperature. Okay, so kita baca ayat pada soalan. A body whose temperature is 180 degree. So kamu boleh agak, kamu ada something, okay, yang temperature asal dia adalah 180 degree. This is the original temperature. Kamu boleh highlight sendiri waktu kamu baca. Okay, so this is the original theta. Okay, theta here refer to temperature. Is cooled by immersing in a liquid at 60 degree. Okay, so kamu tolong imagine, you have something, contoh a block, temperature dia adalah 180 degree. Kamu immerse atau rendamkan block ini in a water, sebagai contoh a liquid, which liquid ini temperaturenya 60 degree. Okay, kamu akan rendamkan dia dalam liquid ini. So, di sini bermaksud 60 degree is our surrounding temperature. Body ini akan dimasukkan ke dalam liquid ini. So, surrounding temperature bagi body ini would be 60 degree. Okay, so kita boleh tukar formula rate kita ini. Theta naught akan jadi 60 degree. Okay, you boleh tulis 60 je, tak perlu letak degree pun tak apa lagi sebab it's just calculation. Final answer nanti tulis degree. Okay, so kita ada theta minus 60. And then soalan bagi arahan, in 1 minute, dalam masa 1 minit, the temperature of the body has fallen to 120 degree. So yang ni pun kamu boleh tulis information sebenarnya. When T equals to 1 minute, your theta is 120 degree. So kamu kena faham dekat sini, theta here adalah temperature untuk body itu. Okay, so theta adalah temperature untuk body yang kita ada pada soalan ini. Okay, and then baru soalan tanya, how long will it take for temperature of the body to fall to 90 degree? So, untuk arahan soalan ni, apa yang dia tanya? Dia tanya tentang how long, which means kamu kena cari what is your T when your theta, temperature of the body is 90 degree. Okay, so daripada soalan boleh tulis sikit apa yang soalan nak. So, what is T when theta equals to 90. So basically apa yang berbeza pada soalan Newton's law of cooling ini adalah
Kita hanya perlu cari surrounding temperature pada soalan. The rest kita akan follow step yang sama macam soalan-soalan sebelum ni, which after kita dah ada rate, next step adalah kita akan separate variable. And then next step, jadikan theta subject. And then next step, you akan cari C and K and then get complete equation apabila kamu dah cari C and K. Okay, so pastikan nanti dah jumpa C and K, what is theta? Okay, theta equals to something in terms of T. And then baru proceed dengan soalan yang terakhir ni. Okay, so boleh cuba buat dengan mentor masing-masing. Okay, kita pergi kepada example 11. Kalau kamu baca pada cerita example 11 ini, kita tak perlu create rate sendiri. Okay, disebabkan soalan ini dah memberi rate. You have dx over dt here. So, soalan yang beri rate, kita hanya terus guna sahaja rate yang diberi. Dx over dt equals to k a minus x. Cuma, kena hati-hati dengan soalan yang memberi rate ini sebab kamu kena betul-betul faham apakah rate yang diberi itu. Okay, you boleh baca daripada ayat soalan. Dia adalah velocity of reaction. So, rate here refer to velocity of a certain reaction. And then, proportional to the difference, proses tolak dekat sini. Initial concentration of the reagent and the amount transformed. So, hati-hati. Baca lagi dekat bawah sini, dia ada sebut. What is your A? What is your X? So, kamu kena betul-betul faham. Daripada rate ini, later on kamu tahu, saya akan jadikan X sebagai subjek in terms of T. Okay, so kamu mesti faham X ini berkenaan dengan apa. So, ada diberi di sini, tolong highlight. A is the original concentration. X is the amount transformed. So, kamu kena faham atau kamu kena take note. X ni adalah amount of reaction transform. Hati-hati. A is the original concentration. Okay, so again, Madam ulang, hati-hati. X is the amount transformed and A is the original concentration. Okay, so soalan ada bagi nilai A dekat sini kalau kamu nampak. If A equal 10. So, A here merujuk kepada certain constant. A adalah original concentration. Dan A telah diberi nilai 10. Okay. So, maksud dekat sini kamu boleh ganti dekat kamu punya formula rate. Dx dt is equals to K. A adalah 10 minus X. Okay. And then ada lagi soalan bagi. X equal 4 when T is 2 minutes. Okay, ini adalah info. Kamu dah tahu tujuan info diberi untuk apa. X equal 4 when T equals 2. And then baru soalan tanya, find amount left after 5 minutes. Soalan boleh buat later on. Yang penting kita nak jumpa formula yang ada X in terms of T. Okay, so kalau kamu tengok dekat sini, kita mesti ada dua variable kita nak cari, C and K. Tapi kita hanya ada satu information dekat sini yang diberi. So, kamu perlu satu lagi information, which kita akan pakai kalau T equal 0, what is your X? So, untuk soalan ni tolong hati-hati. Kalau kamu punya T equals 2, your X equal 4, kamu kena faham, after 2 minutes, amount transform adalah sebanyak 4. Sebab kita dah define X is the amount transform. Okay, so after T equals 2, X is equal 4. Amount transform after 2 minutes is 4. So, kalau T0, berapakah amount yang sudah transform?
So yang ini kita akan fikir logik. When T equals 0, belum ada apa-apa reaction berlaku. And hence, kita tak ada apa-apa amount yang telah transform. Okay, so madam ulang When T equals 0, belum start lagi the reaction. So of course kita belum ada any amount transform from that original concentration. Okay, so when T equals 0, your X also 0. Belum ada any reaction, therefore belum ada amount transform. Okay, so boleh guna dua maklumat ni untuk kamu selesaikan soalan ni. Cuma the tricky part untuk dapatkan jawapan 2.79 adalah pada ayat yang terakhir ni. So fahamkan betul-betul apa yang soalan nak pada ayat terakhir ni, boleh bincang dengan mentor. And the last example, kita ada example 12. Okay, example 12 nampak perkataan electricity here. So, Madam dah cakap sebelum ni, if soalan electricity, normally kita akan diberi rate dalam soalan. So, untuk yang ini, yes, kita ada rate dekat sini. dV over dt equals to negative 1 over 40V. So, as usual, kamu akan separate the variable, kena faham what is V here referring to. Okay, cuba buat. Soalan ini, Madam tak bagi jawapan. Okay, tak ada jawapan diberi. Kamu harus discuss and bincang bersama group mentor kamu or with your classmate. Dapatkan jawapan and then nanti Madam akan randomly pick certain or some of you untuk submit jawapan dekat Madam bagi example 12.